Oke, destroy sampai destroy, destroy, destroy. Ada orang, ada orang. Mana nih? Sini lo, sini lo, sini lo. Tak masalah. Oh, ini mau bom. Satu pil, pil. Oh, kalah, kalah. Oke, okay, aku bom, aku sudah kembali, sudah kembali. Oke. Okay. Men bom gila. Ami? Apa urus? Menu, bakar orang, bakar ada, bakar ya. Ups. Ada orang. Supply, supply, spawn supply. Okay, nice. Okay, clear, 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 clear. Let's go, let's go, let's go, let's go, let's go, let's go. Wih, kamu udah bakar satu supply itu? Sudah, sudah. Aku sudah bakar tadi. Oke, okay, oke, okay, sudah. Di mana satu nih gila? Oh, dekat luar. Sebelah di sebelah. Wih, mana kamu lalu tuh? Enggak kenapa kok sini ya? Di belakang, belakang. Belakang. Aku sama Sarasa. Eh, salah orang. Siapa aja? Siap. Aku sama Sarasa. Go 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 go. Rush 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 rush. Rush. Aman, mau mati, mau mati. Mau makan, lu makan, lu makan, makan, aman, makan. Aman, aman, aman. Ya, ini berasa. Oke. Okay. Tapi. Alright. Gitu wa CR. Jangan lurus ya. Ada lagi kan? Cuma bisa kita nih. Turang si Abi lagi. Satu sini. Mana lu? Tuh. Wow. Mau naik kan? Turang tuh, ya kan? Mati mati. Wih, bom. Le. Depan depan depan. Mati aku nih. Aku bang, aku bang, okay. Aku bang. Aku mau bom. Baba. Oke, okay, bubar. Go go go. Okay, let's go let's go let's go let's go let's go. Go go go. On the way, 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 on the way. Ya pak, ada makanan tadi. Tidak ada makanan. Oh ya, ada sih. Lagi deh makanan. Ada. Oke. Ini apa tuh? Ya, apa? Apa maksudnya? Ini gun. Bentar ya. Oke. Tuh. Rush, rush, rush. Rush. Oke. Budu di bawah, budu bukan di atas, budu. Keliru orang tuh, keliru orang tuh. Loh, wala minigun. Mau saya peluru, bos. Habis nanti. Jom, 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 jom. Ger, eh. Apa tuh? Sini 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 nah, sini sini sini. Eh, kai kai kai. Hah? Sini sini. Sini dekat lab, dekat lab, dekat lab, dekat lab, dekat lab. Oke. Mana kamu? Ndeh, ndeh. Ndeh, ndeh. Jom, jom, jom. Ada orang. Ada. Astaga, Vista baby. Jaga-jaga nota. Pak rata, rata, rata dah. Sedih hidup. Ada orang nih, ada orang nih, ada orang nih, ada orang lagi nih. Oke, kosong. Let's go. Nah, ini kena social engineering tuh. Siap, Bon. Dia bercakap sama si Lester. Wait. Is this door or
or the one in the back? This person is very annoying. I hope he dies in the engineering, Joe. Don't worry, Clifford. Everyone will. Missile protocol initiated. Only seconds to apocalypse. Just a second. This door? You did not hack it. You never even opened it. I could have. Lol. Open it. Engineering, bro. Anytime I like. Stressed by AI. Stress by AI. Nah, Juggernaut kini ya. Sini aku lupa sudah. Macam dia, Juggernaut. Ayo guys, dia ada masa. Udah ada masa. Jelas. Go. Cover. Aku naik. Okay. Yus. Napa. Cek poin. Cek. Gestat ga? Enggak nampak. Yus. Oke, let's go. Sorry, Avon. Stop that missile. Mana di mana hack tu gila? Atas ya? Di atas kali. Di atas. Aku naik. Macam aras kamu. Aras kami. Ya, kosong di atas. Aras kamu. Ya, yeah, wes cek. Aras kamu. Ya, yeah, aras sini, aras sini. Cek. Alright, cover. Anjir. Bodoh banget nih. Oke, kita foto. Mana kamu? Cewek solo, cok. Ya. Aku sama Kai. Jepa. Semasa saya speeder. Oh no. Ah. Berlindung lo, kurang nyawa. Apa. Oh, biasa lo ditolak benda di kimia. Alright. Sini. Mana kamu? Sini kamu. Hey, sini. Sini. Ah, speak. Alright. Stick kamu, mari kamu sini. Okay, nice. Iya, tanya. Mana sih anu? Si Dark Venom? Lasonsa. Coba, selalu ya, aku tempat kamu. Okay, sudah. Di atas itu. Nena, arah sama. Arah sama. Semua mati. Stay back kalau mau mati. Ya.
Arah sama, arah sama. Nampak seminit ya. Kita aja pukulnya pagi ya. Apa nih? Kita main Jeff Bezos. Coba aku. Susah gak kehack deh, guys? Tidak, macam pusing-pusing ya. AD masih kena semua warna biru. Jadi kena warna merah lah. Apa-apa. Aku hacking, aku hacking. Cover, ada orang. Masih cover. Wih, budu ini aku nomor gila nih, susah budu. Mau saya. Ayo wall gila. Yang bom doh. Gua. Cha. Apa buat cha? Ah. Bunuh orang. Tuh ya. Kumpul tak ada orang. Mari sini. Tempat orang, kafe orang. Kime sini bang, apa tuh susah cari. Apa kau tembak tu? Wih, melindungi orang kamu yang enggak mau open. Okey. Alright. Tepat. Okey. Okey, kau kapus sana, Stareza. Bagus. Alright, last one. Yo, why more? Okey, sudah. Level 2 authentication complete. Tinggal map, okay. Sebelah sana lagi. Mari. Okay, go. Shake. Oh. Awesome. Mana? Oh, sel, siri. Siri serap. Anjir, betul. Oh, botak semua orang. Lama pula botak ni. Eh, tengok aku tembak ni. Baik betul derak ni. Tolong. Alright. Jangan shot. Alright. Eh, lo, kau di situ, Sharizen? Ah, aku jalan sini. Pindah kau gila. Apa-apa. Masuk ke pedal lah, Sini ba, di sini. Oh. Hey, sel. Sana. Oh ya, wait. Sikit. Wah. Aduh, ya udah. Headshot. Kudu depan, kudunya yang sana depan-depan ba dia kan. Orang mau menembak pun enggak dapat, bodoh. Di depan ba, enggak malah itu. Ay, sel, sana nih. Shot. Kime tul. Shot. Sikit aja, anjing tul. Another headshot. Headshot. Okay. Oh. Sikit. Allah. Aduh. Satisfying. Bawa, bos. Kime tul. Japa boleh nih, bang. Nah. Kalau saya dari sini, balik terus sini. Hey, yep. Habis pelurus ya, anjir. Begitu. Susah bos, kimia tuh perangai dia nih. Jep, kalau saya direct boleh juga kan. Ay, sial. Okay, boleh. Ada yang mau mati gak? Stay back ya kalau mau mati. Eh, susah bos yang ini kime tuh. Yep. Bosnya direct lah rasa. Tenang. Oh, buruk kira pengai. Eh, sel. Gitu, ba. Ini. Eh. Kalau saya terus. Yep. Dari sini timbak sini. Alright. Baru kau timbak ke sana, baru kau timbang ke segitu. Wah,
Baru ini. Wah, dapat sih, dapat sih. Tunggu, boleh, tunggu lagi. Macam tinggal satu, sebelah sana nih, lurus. Buruk gila, wifi wall lo, go. Mana sih jar? Sini jar. Go. Duluan. Go. Cedirek. Oke. Cover. Cek. Enak kok susah lagi. Bodoh. Mari, stay. Dekat sini. Dekat sama dong Kairul. Ini boleh. Oh, sial. Oke, headshot. Oke. Okay. Right. Gitu, Pak. Grenade launcher. Mantap. Alright. Botak. Botak. Nice. Nice one. Wih, siapa di depan tuh? Jangan di depan. Sampai. Jaga. Oke, nice. Rosa, kau ke kanan, kau di kanan. Baba. Wow, si metal siapa punya speed transfer nih? Bikin panic boss nih berdarah. Esta saya berapa lagi? 9. Macam ini balas. Nyalas. Kau direct. Jangan. Okay, dah pecah. Pecah. Alright. Okay, sudah. Nice. Lepas ini macam mana? Take out. Lari ke? Kasih rata. Aduh. Let's go. Wih, turun dah. Tinggal asan dah, satu orang lagi. Masih di atas, bodoh. Oke, go. Tiga atas. Sini. Mana kaya dulu? Naik. Atas, mana atas? Ya, berapa nih? Oke, ditunggu Skyrim. Oke, ini sepinya. Alright. Mau aku sini. Oke, masing-masing ya. Destroy yeah, mode members. Monster rusak kan nih. Ngejauh, siapa tadi di kiri, aku mau pergi kanan, dia pergi kiri. Jadi macam mana, tekan nih. Aku dengar mau tembakan sudah tadi. Tembak lah, gila. Oh. Tembak. Kamu M, saya E. Ya, kamu tekan WSD, pindah ke bagian A, B, C, D lho, saya E. Aku D. Macam mana mau jalan? Ada dulu. Kau Jer apa kau ambil Jer? B kasih. Kami mau mana? B kasih. Cuman B lah. Kai, aku pergi C. Cuman nih? Jap. Aku pergi D. Aku pergi C. Oh, faham. Mobile cloud server. Mana gila sih? Okay, nampak jauh. Mau zoom. Hold lo, baru dia countdown. Boom.
punya jauh ya? Gitu, oh, Zaza. Punya jauh sini, gila. Woi. Mati lah.